Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Eh. Oh, 5 ekor je tanah kucing. Okey, alhamdulillah syukur. Kita berada di Jabal Nur petang ini. Tadi agak jam, ni dah agak lapang sikit. Dan saya dah lepaskan jemaah awal tadi. Ha kan. Dan ni kita nak naik slow-slow lah ya, insyaAllah ya, sampai di mana pun boleh ya, insyaAllah. Slow. Ini para jemaah kita yang dah sampai dari bawah, alhamdulillah. Kan cemerlang ni. Awak sampai lama bawah ni, lambat dia punya. Sampai turun dah. Aduh mak. Ada? Jom. Jom kita. Okay, duduk sana, duduk situ lah. Ha, duduk sini ya. Ada teh, oh kopi. Kan. Okay, tak apa, nanti insyaAllah maghrib aja semayang lah. Belakang tu ada masjid yang warna putih tu. Ada masjid. Lepas maghrib nanti duduk semula. Kan, itu ke, kumpul. Kan. Dah lambai dah tadi. Dah lambai dah. Okay, kita kat dulu. Baik, insyaAllah. Ni, alhamdulillah. Jadi yang mana larat teruskan, yang mana tidak tak apalah, sampai pun dah kira alhamdulillah kan. Sampai pun dah kira alhamdulillah dah ya, bukan senang sampai sini pun ya. Kalau tak dibuat, tak diatur, sampai pun tidak. Jadi kita pun naiklah seseluh. Allah apa bulan lepas naik ke kita? Tak naik tak, bulan lepas tak naik. Bulan ni naik insyaAllah. Oh laju. Baby pun naik lah. Elok budak naik. Dan di sini saya teringat tuan jemaah tahun 2021 saya ingat, yang bila ada apa, ada kenderaan tu naik penuh dengan Indonesia, dia tak cukup break kan, dia ghosting belakang, langgar jemaah kita, jatuh tu kan kat sini kan, dia terus masuk semusjur, kenderaan tu hempap tepi dinding. Kalau tidak, rasanya dia gilis lah jemaah saya tu. Allah, satu kenangan pahit ya. Mujur lah panjang umur ajar tu. Allah apa. Jadi nak naik ni pastikan keselamatan. Diorang ni nampak ni parking macam ni lah. Parking ni kira 45 darjah tu. Jadi pastikan naik slow-slow ah. Kalau nak air sejuk ha, boleh beli. Mana aja-aja kita. Oh, aja-aja kita sama. Hebat dia. Oh, hebat, hebat tu aja kita. Allahumma salli ala Muhammad. Air minum. Saya lepas. Dah apa? Muncit di atas ni. Allah. Oh.
Ni musola eh. Berapa taksi? Taksi berapa? Anak tangga yang pertama. Allah Akbar. Alhamdulillah. Sampai sini ni kita berjaya ni. Okay, dia nak azan ya. Sebentar lagi nak maghrib dah. Ya. Mungkin solat Isya, solat maghrib. Mungkin guru pun insyaallah misbah. Insyaallah. Mentari makanan di sini. Lagi azan ya. Azan maghrib insya-Allah. Kemandang sebentar lagi insya-Allah. Allah Allah. Allah Allah. Alhamdulillah, innallah. Mustafa. Inna Muhammad Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innaka la takhlifu al-mi'ad.